Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma jahilna wa anfa'na ma 'allamtana. Alhamdulillah, bertemu kita kembali di siri pengajian Saraf. Kita sambung pengajian kita mengenai Hamzah Wasal. Pada pagi ini Ustaz akan membincangkan perkara yang berkaitan dengan hukum apabila Hamzah Wasal bertembung ataupun berada bersama dengan Hamzah Istifham. Ma hukmul hamzatil wasl iza dakhalat 'alaiha hamzatul istifham. Hukmuhu kattali. Awalan, wujubul hazfil hamzatil wasl iza dakhalat hamzatul istifhami ala hamzatil waslil al-maksurati awil madmumah. Nahu astakbarta an tuliqa ilal masjid. Thaniyan, la tuhzaful hamzatul wasl wa tubdalu alifan wa yajuzu tashil iza dakhalat hamzatul istifhami ala hamzatil waslil al-maftuhati. Nahu ar-rajulu hadar. Ar-rajulu hadar. Baik, hukum berhimpun Hamzah Wasal bersama Hamzah Istifham. Apakah hukum yang berlaku ke atas Hamzah Wasal apabila datang ataupun masuk ke atasnya Hamzah Istifham? Hukumnya terbagi kepada dua. Pertama, wajib dihazaf Hamzah Wasal tersebut. Wajib dihazaf, wajib dibuang Hamzah Wasal. Ketika mana? Ketika masuknya Hamzah Istifham ke atas Hamzah Wasal yang berbaris di bawah ataupun yang berbaris di hadapan. Umpamanya astakbarta, adakah kamu takabur? Hamzah Wasal, Hamzah Istifham ini masuk ke atas kata kerja istakbarta. Istakbarta maknanya kamu, awak telah takabur, awak telah bongkar. Hamzah Wasal di situ berbaris di bawah. Apabila didatangkan Hamzah Istifham, maka dibuang Hamzah wasli itu, dibuang Hamzah Wasal itu, maka jadilah astakbarta, bukan jadi aistakbarta. Jika ada Hamzah Istifham, Hamzah Wasal jika tidak dibuang dia akan berbunyi aistakbarta, tapi dia dibuang maka jadilah astakbarta. Adakah kamu, adakah awak telah bongkar? Yang keduanya, sekira Hamzah Wasal yang berbaris di hadapan. Umpamanya unturiqa ilal masjid, ada orang yang pergi ke masjid. Apabila dimasukkan Hamzah Istifham ke atasnya, maka dibuang Hamzah Wasal tersebut. Jadi antuliqa ilal masjid, Hamzah Istifham berbaris di atas, antuliqa ilal masjid, adakah ada orang pergi ke masjid, bukan auntaliqa ilal masjid. Jadi antuliqa ilal masjid,
adakah orang pergi ke masjid, dibuang hamzah wasal tersebut kerana ia berbaris di hadapan. Baik, tempat yang keadaan yang kedua iaitu tidak dibuang hamzah wasal tidak dibuang, tetapi ditukar kepada huruf alif dan harus juga dibaca dengan tashil. Ketika mana? Iza dakhalat hamzatul istifham, apabila hamzah istifham itu masuk ataupun datang ke atas hamzah wasal yang maftuhah, yang berbaris di atas. Kita ingat hamzah wasal yang berbaris di atas ketika mana? Ketika dia haraf, ataupun ketika isim masmu'ah aimun. Baik, kita kata ar-rajulu hadar, lelaki itu hadir. Ar-rajulu hadar, ini sebelum dimasukkan hamzah istifham ke atasnya. Adakah lelaki itu telah hadir? Hamzah istifham, hamzah wasal di sini berbaris di atas. Lelaki itu telah hadir. Apabila dimasukkan hamzah istifham a, maka hamzah wasal itu ditukar pada alif. Jadi ar-rajulu hadar, ar-rajulu hadar, adakah lelaki itu hadir? Ar-rajulul hadar, lelaki itu hadir. Jika dimasuk hamzah istifham, ditukar huruf hamzah was kepada huruf alif. Ar-rajulu hadar. Jadi kita faham apabila berhimpun huruf hamzah wasal dengan hamzah istifham, keadaannya dua keadaan. Pertama, wajib dibuang huruf hamzah wasal, dan keadaan yang kedua tidak dibuang tetapi ditukar kepada huruf alif. Ataupun dibaca dengan tashil, ar-rajulu hadar. Baik, keadaan dibuang hamzah wasal di sudut lafaz. Ini kita bincang pula keadaan yang kita buang hamzah wasal dari segi sebutan saja, tapi dari segi tulisannya ada. Ketika mana? Ketika hamzah wasal berada di tengah ayat. Kita tengok di situ al-haqqu, al-haqqa. Hamzah wasal berada di antara qul dengan al-haq. Al-haqqu berada dengan haqqu. Maka ketika ini kita tulis tetapi tidak dibunyikan dia. Qulil haqqa, bukan kita cakap qul al-haqqa, tapi kita sebut qulil haqqa. Qul berarti kemudian terus disambung qulil haqqa. Jadi ingat ya pelajar, hamzah wasal dibuang. Hazful hamzatil wasli lafzan fi wasatil kalam. Tazakkaru ayuhat tulab, hazful hamzil wasli lafzan fi wasatil kalam. Nahu qulil haqqa. Kemudian hazful hamzatil wasli lafzan wa khattan. Kita nak buang dari sudut lafaz pun kita buang, dari sudut tulisan pun kita buang juga. Lafaznya tak ada, tulisan pun tidak ada. Kita tengok perkataan bismillah, ditulisnya begitu, tidak bawa alif sin min da, dibuang. Dan di segi bacaan pun tidak disebut, di segi tulisan pun tidak. Baik. Hazful hamzatil wasli lafzan wa khattan. Uzkur mawadi' tuhzaf hamzatil wasli lafzan wa khattan. Hamzatul wasli tuhzaful hamzatul wasli lafzan wa khattan fi ibni idza waqa'at bainal alamain wa kanat sifatan li awwali wa thani aballahu.
ma lam taqa fi awwal satr. Saniyan fi bismillahirrahmanirrahim idza zukirat basmalah kullaha wa lam yuzkar ma'aha muta'allaq wa an yujarra biharfi jar al-ba. Salisan fi harf al idza jarrat bil lam atau idza jarrat bil lam. Baik para pelajar yang dihormati, hamzah wasal ini boleh dibuang. Dari segi tulisannya tidak disebut, dari segi lapahnya tidak disebut, dari segi tulisannya tidak ditulis. Hazaf, lapah dan tulisan. Pada 3 keadaan, pada 3 tempat, iaitu pada perkataan ibnun, pada perkataan ibnun, anak ataupun ibnatun. Iza waqa'at, apabila ibnu ini berada di antara 2 kata nama, 2 kata nama, dan ia menjadi, syarat yang keduanya, ia menjadi sifat kepada kata nama yang pertama. Ia berada di antara 2 kata nama khas. Idza waqa'a bainal alam ini, dia berada di antara 2 kata nama khas, dan ia menjadi sifat kepada kata nama yang pertama, dan kata nama yang kedua pula menjadi ayahnya, menjadi ayah kepada kata nama yang pertama, selama mana ia tidak berada di ma lam taqa, dengan syarat dia tidak jatuh di awal, di permulaan bagi di permulaan ayat ataupun di permulaan ayat lah, ataupun bagi fi awal satr. Contohnya kita kata Muhammad bin Abdullah. Bin kita dibuat, kita buat perkataan ibnu, tidak disebut Muhammad ibnu Abdullah. Kenapa kita kata Muhammadu bin Abdullah? Kerana bin itu, ibnu itu menjadi sifat kepada Muhammad, menjadi sifat kepada Muhammad. Abdullah menjadi ayahnya, ayah kepada Muhammad, dan ianya tidak berada di permulaan ayat. Jika kita kata maksud tidak berada di permulaan ayat ini, dia bukan menjadi apa, menjadi khabar kepada Muhammad. Jika dia menjadi khabar kepada Muhammad, kita perlu masukkan huruf alif. Huruf alif perlu ditulis huruf alif, dan perlu disebut Muhammadun ibnu Abdullah. Jika kita kata Muhammadun ibnu Abdullah, Muhammad menjadi mubtada, ibnu Abdullah menjadi khabar. Muhammad itu anak Abdullah. Jika nak dibuang huruf hamzah itu, dia kena jadi sifat, dan Muhammad tidak boleh dibaca dengan tanwin, tidak boleh dibaca dengan tanwin. Kita baca Muhammadu bin Abdullah atau Muhammadu bin Abdullah. Kalau berubah tanwin, Muhammadun ibnu, dibaca Muhammadun ibnu Abdullah. Ini Muhammad bin Abdullah. Jika dia jadi sifat, dia tidak menjadi ayat yang sempurna. Muhammad bin Abdullah, khabarnya tidak ada. Ja'a, khabarnya seperti datang. Muhammad bin Abdullah datang. Tapi jika sekiranya ia menjadi
menjadi tidak menjadi sifat. Mana dia taqa, dia jatuh pada awal ayat ataupun awal satru, awal baris. Contohnya begini. Saya tanya, man Muhammad? Man Muhammad? Ataupun ibnu man Muhammad? Ibnu man Muhammad? Anak siapakah Muhammad? Ibnu man Muhammad? Kita pun jawab, Muhammad ibnu Abdullah. Muhammad anak Abdullah. Muhammadun ibnu Abdullah. Jadi ibnu ini boleh jadi terletak di awal sat, dia panggil. Sebab jika kita tidak sebut Muhammad pun tak mengapa, kita kata ibnu Abdullah. Maksudnya Muhammad ibnu Abdullah. Dia tidak menjadi sifat kepada Muhammad, sebaliknya dia menjadi khabar. Begitu juga dengan perkataan yang kedua, tempat yang kedua, pada Bismillahirrahmanirrahim. Dibuang huruf hamzah wasal di sini kerana dia disebut kesemuanya. Kita sebut kesemua perkataan. Kalau sebut separuh perlu ditulis. Sebut sekadar bismillah saja, kena ada huruf alif. Yang kedua, kerana tidak disebut bersamanya muta'allaq, benda yang ada kaitan dengan bismillah. Apabila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, mesti ada benda yang ada kaitan, sebab bismillah jar dan majrur itu. Dia kaitan dengan apa? Kita nak baca ke? Kalau kita nak baca, mana ada kaitan aqra bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak makan, ada kaitan aqul bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Jangan disebut benda muta'allaq, benda yang ada kaitan dengan dia. Terus sebut bismillahirrahmanirrahim secara sempurna, maka ketika itu dibuang huruf hamzah wasal pada perkataan ismun. Begitu juga dia jar dengan huruf ba. Ada ba di depan. Kalau bukan dengan huruf ba, kita tulis huruf jarnya bukan huruf ba. Umpamanya fi ismillah, kena ditulis huruf hamzah wasal tersebut. Dan akhirnya iza jarra bil lam, alif lam, huruf harah alif lam. Apabila masuk huruf ja fi, huruf ja lam di depannya, Allahu, umpamanya Allahu, kita masuk lillahi, dibuang huruf hamzah wasal di situ. Baik. Antara soalannya, ma sababu hazfi hamzatil was ibnu fi jumlah Muhammadu bin Abdullah, Muhammadu bin Abdillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah sebab dibuang? Jika ada soalan begini, sababu li'anna ibna waqa'a bainal alamain wa kanat sifah lil awwal wa kana tsani aballahu wa lam taqa' fil awwali satri. Jika ditanya kenapa dibuang perkataan ataupun huruf hamzah wasal pada perkataan Muhammadu bin Abdillah, dibuang kerana ibnu itu berada di antara waqa'at baina alamin, berada di antara dua kata nama, di antara Muhammad dan Abdullah, dan yang menjadi sifat kepada ibnu itu menjadi sifat kepada Muhammad. Nah, menjadi sifat kepada Muhammad. Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Wa kana sifat lil awwal wa kana tsani, dan yang kedua Abdullah itu ayah kepada Muhammad, bukan orang lain. Dan yang ketiga walam taqa fi awwal sat, ia bukan berada di awal sat, di awal baris ataupun di permulaan ayat. Ada Muhammadnya dulu. Maksudnya apabila dia bukan menjadi mubtada,
ataupun ia bukan menjadi khabar. Sebagaimana yang Ustaz terangkan sebelum ini. Kerana Muhammad bin Abdullah, kedua-duanya boleh ditulis dengan keadaan Muhammadun ibnu Abdullah, Muhammadun ibnu Abdullah, ataupun Muhammadu ibnu Abdullah. Tapi Muhammadun dengan tanwin, hendaklah ada huruf alif, dan dia baca secara seterusnya kita baca dengan Muhammadun ibnu Abdullah, Muhammadu ibnu Abdillah. Kedua-duanya boleh baca. Dengan baca keadaan Muhammadun ibnu Abdullah, ia akan menjadi khabar kepada Muhammad. Jika dibaca dengan Muhammadu ibnu Abdullah, dia akan menjadi sifat kepada Muhammad. Baik. Apakah sebab pula tidak dihazaf hamzah wasal pada ibnu? Pada firman Allah Subhanahu wa taala, wa qalatil yahudu Uzaiz ibnullah, wa qalatil yahudu Uzaiz ibnullah. Ada dalam soalan dalam buku kitabnya begitu. Dan jawapannya beri kerana ibnu khabar. Ibnu menjadi khabar, bukan menjadi sifat kepada Aziz. Menjadi khabar. Dan kita tahu juga ibnu juga bukan Uzaiz juga bukan hanya Allah, hanya jauh dakwaan orang Yahudi saja. Walaupun Uzaiz adalah alam, Allah adalah alam, tetapi oleh kerana Uzaiz bukan ibnu, bukan anak Allah, maka didatangkan hamzah wasal, ditulis hamzah wasal. Begitu juga kerana dia bukan menjadi sifat atau kepada Uzaiz. Baik, jika ditanya apakah sebab dibuang hamzah wasal pada jumlah Bismillahirrahmanirrahim, jika ditanya, tidak ditulis ba alif simin, ba hamzah simin, tidak, ba simin selalu. Ma sabab hazful hamzatil wasli ism fi jumlah Bismillahirrahmanirrahim. As-sabab li'anna al-basmalah tuzkar kamilah. Kerana basmalah disebut secara sempurna. Walam yuzkar ma'aha muta'allaq, dan tidak disebut bersamanya kata kerja, benda yang ada kaitan dengan basmalah itu. Dan di huruf ja-nya pula huruf ba. 3 syarat perlu diingati. 3 syarat. Jika tidak memenuhi 3 syarat ini, maka huruf sim perlu ditulis, huruf hamzah wasal perlu ditulis pada perkataan ismun. Umpamanya ma sabaq hamzah wasal ismu fi jumlah iqra bismi rabbikal ladzi, iqra bismi iqra aqra'u. Umpamanya apakah sebab dibuang hamzah wasal pada isim pada jumlah aqra'u bismillahirrahmanirrahim? Dia kata li anna basmalah yuzkar ma'aha muta'allaq. Jika kita tulis bersamanya, disebut bersamanya aqra'u, itu benda yang ada kaitan dengan bismillah. Saya baca dengan nama Allah yang Maha Pemurah, maka kena ditulis huruf hamzah wasal ini, kerana kita sebut muta'allaq. Bismillah ini dia ayat tergantung, jar wa majrur, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Baik, apa pergantungannya dengan apa? Jika nak makan, kita kata aqul bismillahirrahmanirrahim, al'ab bismillahirrahmanirrahim. Itu disebut benda yang ada kaitannya. Aqul, aqra. Maka jika disebut, maka kena tulislah hamzah wasal. Jika tak disebut, baru dibuang. Sebut bismillah saja, jangan sebut benda yang pergantungan, perkaitan. Bismillah itu dikait dengan apa? Jika tak sebut apa yang dikait, maka dengan bismillah tersebut, maka
dibuang huruf sin pada huruf hamzah wasal pada ismu itu. Baik. Ma sababu adami hazfi hamzah wasal ism fil jumlah bismillah. Umpamanya boleh ditanya juga soalan, apakah sebab tidak dibuang hamzah wasal pada ism, pada kata nama ismun pada jumlah bismillah? Kerana dia kata sababu adamil hazfi hamzah wasal ismu fi jumlah bismillah li'anna al-basmah lam tuzkar kamilah. Kerana perkataan basmalah, bismillah itu tidak disebut secara sempurna, separuh saja bismillah, tidak disebut secara penuh bismillahirrahmanirrahim. Jika sebut sempurna separuh begitu, maka hendaklah ditulis huruf hamzah wasal padanya. Kemudian kita masuk mengenai hamzah qat'i. Hamzah qat'i kerana ia juga menjadi sukatan untuk mengenali lebih baik, lebih jelas mengenai hamzah fasal. Kita perlu juga mengetahui sedikit sebanyak mengenai hamzah qat'i. Dan mengenai hamzah qat'i ini insya-Allah kita akan bincang pada pertemuan yang akan datang pada halaqah pada siri yang ketiga. Jadi untuk kali ini cukup sekadar ini saja dahulu. Saya doakan semoganya ia bermanfaat untuk kita semua. Jadi aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.